Saya menyokong hasrat kerajaan untuk menangani isu buli secara lebih sistematik. Namun demikian, ada beberapa kelemahan yang perlu diberikan perhatian supaya kita memastikan bahawa undang-undang ini dapat melindungi semua pelajar yang memerlukan perlindungan. Seksyen 2 memberikan definasi mangsa yang jelas iaitu kanak-kanak di bawah 18 tahun dan pelajar di institusi pendidikan dan jadual pertama yang hanya melangkumi sekolah MRSM, NTT bawah Akta Pendidikan 1996 dan institusi di dibawa akta kena kena Kita juga menyifatkan bahawa perlindungan yang diberikan terhad pada golongan yang tersebut di atas saja. Bagaimana pula dengan kumpulan-kumpulan umur yang lain? Satu contoh yang dekat adalah sama ada mahasiswa di universiti, di matrikulasi politeknik, college, community, IPTA dan IPTS turut terlindung dalam peruntukan RUU ini. Justru saya mencadangkan yang pertama, kita masukkan IPTA, IPTS, Politeknik dan Kolej Komuniti ke dalam jadual pertama. Ia tidak perlu rombakan keseluruhan RUU, hanya perlu membuat pindaan kepada jadual. yang kedua, kita benarkan Tribunal Anti Bully untuk menerima aduan daripada mahasiswa. Satu lagi kelemahan dalam RUU ini adalah kita tidak menginstitusikan pendekatan pencegahan moden berasaskan whole school approach. Maka RUU ini yang tidak mewajibkan sesi kaunseling kepada mangsa, intervensi psychosocial kepada pelaku, modul empati sebagai kurikulum wajib, latihan kompetensi anti-bully setiap tahun untuk guru dan kaunselor serta pemantauan budaya sekolah atau mekanisme menangani hierarki bullying. Struktur RUU ini menumpu lebih kepada pengurusan kes selepas buli berlaku melalui jawatan kuasa, siasatan dan tribunal tanpa menginstitusikan langkah pencegahan dan pemulihan yang menjadi tunjang sebenar whole school approach. Jika kita mahu menjamin persekitaran pembelajaran yang selamat untuk setiap murid dan mahasiswa, maka RU ini perlu ditambahkan dengan yang pertama, pendekatan pencegahan menyuruh yang berasaskan whole school approach. Kedua, latihan kaunseling dan intervensi psikosoial secara mandatory. Dan ketiga, modul empati sebagai komponen kurikulum wajib